KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali dalam Didik TV KPM. Hari ini anda bertemankan saya Hazrina Kasim. Pastinya untuk satu jam ini kita akan memberi khususan terhadap sukses SPM 2022 di mana mata pelajaran yang dipilih adalah kesusasteraan Melayu komunikatif. Nak tahu apa agaknya tajuk pembelajaran kita untuk hari ini? Ah, sabar dulu murid-murid. Apa kata kalau kita berkenalan terlebih dahulu dengan guru penyampai untuk hari ini? Jom kita saksikan sikas sedikit profil beliau Itu dia tadi murid-murid serba sedikit profil berkenaan dengan guru yang akan menyampaikan tajuk pembelajaran kita hari ini. Eloklah kita berkenalannya. Sudah pun berada di studio sebenarnya. Ini dia saya nak perkenalkan Cikgu Siti Suhaila Tohid merupakan Ketua Panitia Kesusasteraan Melayu Komunikatif dari Sekolah Menengah Kebangsaan Rawang Selangor. Assalamualaikum Cikgu apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Sihat alhamdulillah. Rina macam mana hari ini? Alhamdulillah nasihat cikgu bersemangat nak belajar hari ini. Tapi sebelum kita nak tahu lebih lanjut, Topik ataupun tajuknya, saya nak perkenalkan guru-juru bahasa isyarat kita untuk hari ini. Kita bersama dengan Cikgu Azliana Mashuri dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan khas Jalan Batu, Kuala Lumpur. Baik, dah berkenalan dengan guru-guru hebat kita. Pastinya kita nak juga berkenalan dengan murid-murid yang akan menemani kita sepanjang pembelajaran untuk hari ini secara dalam talian. Cikgu... Mohon untuk perkenalkan murid-murid cikgu. Okey, untuk hari ini bersama-sama dengan saya adalah pelajar-pelajar daripada SMK Rawang, sekolah saya sendiri. Saya uh -huh. perkenalkan dulu yang pertama uh, saudara, saudara Ilyas Ilyasa. Okey. Hai Ilyas, apa khabar? Okey. Okey, yang kedua saya perkenalkan uh, Izian Kashrina daripada SMK Rawang juga. Okey, Kashrina. Okey, yang ketiga adalah uh, Nur Mardiah Nazmi. Hmm, Mardiah, lambai sikit Mardiah. Okey, dan yang terakhir adalah Nis Alisa Maris. Okay. Lambai sikit Nis. Okey. Okay, mereka adalah uh, bersama-sama, akan bersama-sama dengan saya hari ini. Uh, mereka juga adalah satu kelas yang sama. Insyaallah, oh, ya? uh, insyaallah hmm. akan bersama-sama kita lah untuk hari ini. Baik cikgu, kita dah berkenalan dengan murid-murid cikgu untuk pembelajaran hari ini. Pastinya murid-murid yang berada di rumah juga tak sabar nak tahu apa agaknya tajuk yang cikgu pilih untuk pembelajaran kita cikgu. Silakan. Okey, untuk hari ini kita akan tengok kesusasteraan Melayu Komunikatif dari sudut prosa, prosa moden iaitu cerpen Res Judi Carta. Okey. Mm -hmm. Sebelum kita pergi uh, mengupas atau kita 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 sebelum kita mengupas dengan lebih mendalam lagi tentang cerpen ini dan juga elemen elemen yang akan kita kupas selepas ini kita tengok dulu apa dia itu cerpen. Cerpen sebenarnya dia banyak maksud daripada pelbagai uh, orang kata kita ada ahli-ahli ilmuan kan. Okey kat sini saya ambil tiga saja yang pertama. Okey yang pertama adalah uh, Cepen cerpen akronim, iaitu sepatah akronim sikatan bagi dua perkataan iaitu uh, cerita pendek. Cerita bagi ce dan pendek adalah pen. Jadi digabungkan menjadi cerpen. Cer Ini adalah berdasarkan uh, Jaisahab pada tahun 1999, maksud 26. Kemudian kita lihat pada yang kedua adalah uh, maksud singkatan cerita pendek iaitu kisah rekaan yang relatif pendek dihasilkan dalam bentuk prosa dilihat dari segi panjang pendeknya sesebuah cerpen biasanya mengandungi antara 500 hingga 15000 patah perkataan sahaja okey kemudian oleh Hussein Darakan dalam koleksi istilah kesusasteraan Melayu pada tahun 1988 kemudian kita lihat yang ketiga adalah cerpen pendek yang menentukan tentang dirinya sendiri atau orang yang meneliti cerpen itu yang memberikan batas lingkungan untuk dunia cerita pendek ini adalah berdasarkan Arinawati tahun 1995 okey Okey, untuk hari ini kita akan mengupas tentang cerpen Les Judi Carta. Sebelum itu kita tengok sikit apa sebenarnya cerita tentang uh, cerpen Judi Carta ini. Mengisahkan seorang peguam yang memfailkan wit saman ke atas syarikat kereta api dan tren negara KTN. Peguam ini menyatakan bahawa KTN perlu disaman kerana kegagalan syarikat ini menyediakan kontrak. Antara punya perkhidmatan dengan pelanggannya tindakannya itu membawa reaksi pelbagai pihak iaitu daripada golongan biasa dan juga golongan profesional. Okey okay, berdasarkan cerpen tersebut kita akan kupas lagi ele beberapa elemen selepas ini. Baik, Cikgu. Itu secara ringkas sinopsis berkenaan dengan cerpen res judicata yang akan kita kupas daripada pelbagai sudut. Cikgu, kita nak berehat sekejap boleh? Okey, murid-murid. Terus bersama kami di Didik TV KPM selepas ini. Didik TV KPM Kedek TV yes. KPM Baik murid-murid, untuk sesebuah cerpen adalah penting untuk murid-murid memahami tentang plot penceritaannya. Jadi hari ini kita akan bersama dengan Cikgu Siti Sohailah dari Sekolah Menengah Kebangsaan Rawang untuk kita pelajari teknik plot bagi cerpen Res Judicata. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Rina. Hari ini elemen pertama yang kita akan kupas adalah mengenai teknik plot. Apa itu teknik plot? Itu adalah cara yang digunakan oleh pengarang untuk mengembangkan plot supaya cerita menjadi menarik. Kalau tak ada plot, tak ada teknik plot, saya rasa cerita itu akan jadi mendata. Jadi tidak akan menarik perhatian untuk orang membacanya lah yeah. okay, Kita lihat jenis-jenis teknik plot. Yang pertama adalah imbas kembali. Imbas kembali adalah satu teknik pengarang mengenang semula peristiwa yang pernah dialami dulu. Okey, kemudian kita ada imbas muka cara pengarang memberikan bayangan awal atau ramalan tentang sesuatu peristiwa yang akan berlaku, kesan daripada aksi-aksi dalam cerita berkenaan. Kemudian kita lihat yang ketiga adalah monolog. Monolog kita bagi pada dua, iaitu monolog biasa, pengucapan hmm. watak secara bersendirian, maknanya kita bercakap seorang-seorang. Ha, okay. Kemudian Monolog dalaman, pengucapan batin, di dalam hati. Ya. Okey. Kemudian kita ada teknik Suspend. Suspend ataupun ketegangan ialah peristiwa dalam cerita yang menimbulkan keadaan tertanya-tanya atau perasaan ingin tahu apa uh, peristiwa yang akan berlaku seterusnya dalam cerita tersebut. Itu adalah Suspend. Kemudian kita lihat uh, yang seterusnya adalah Konflik. Uh, merupakan pertentangan antara dua watak dan dua kekuatan dalam satu urutan plot. Konflik juga boleh berlaku dalam dalaman iaitu konflik dalam diri sendiri watak dan secara luaran iaitu watak dengan watak yang lain. Okey, konflik juga dapat digambarkan secara pertentangan pendapat, idea, sikap ataupun pemikiran. Maknanya adalah konflik uh, Maksudnya pertentangan idea dia dengan sama ada dengan diri dia sendiri ataupun dengan watak yang lain. Okey kemudian kita ada kejutan. Kejutan ialah perubahan uh, dalam urutan peristiwa yang berlaku secara tiba-tiba terkejutlah tanpa diduga oleh pembaca itu sendiri lazim lazimnya kesan yang timbul dalam cerita ini tidak sama dengan diduga oleh pembaca sebab dia adalah elemen yang tiba-tiba dimasukkan yang tidak dijangka-jangka okey kemudian kita lihat aa, yang seterusnya adalah teknik plot dialog dialog merupakan pertuturan antara dua watak atau lebih daripada dua watak melalui dialog aa, antara watak-watak inilah biasanya tergambar pendapat atau fikiran berkaitan dengan tema dan yang terakhir adalah Uh, pemerian. Okay. Teknik pemerian digunakan oleh pengarang untuk menerangkan peristiwa dalam plot secara langsung. Hal ini bermaksud pengarang menerangkan atau menggambarkan sesuatu perkara atau peristiwa secara langsung. Dengan perkataan lain, uh, pengarang seolah-olah menjadi tukang cerita. Menggambarkan sesuatu perkara yang peristiwa yang tengah berlaku. Contoh, uh, gambaran tentang uh, keadaan pantai pada waktu senja. Itu adalah beberapa teknik plot yang ada dalam karya biasanya. Okey, kita lihat uh, sebenarnya uh, mesti ada. Kalau tak cerita tu akan menjadi lebih mendata. Okey, okey kita lihat uh, hari ini kita tengok uh, lebih kepada bagaimana bagaimana kita nak menjawab uh, soalan mengenai teknik plot. Sebab kita ada dua bahagian dalam dalam kertas uh, satu bahagian A dan juga bahagian B. Okey kita lihat bagaimana untuk mereka menjawab soalan berdasarkan jumlah markah yang sepatutnya. Okey, kita bagi contoh eh di sini ada satu contoh. Okey, so petikan, petikan yang diberikan. Maaf tuan, saya ingin minta komen tentang pandangan Profesor J yang disiarkan dalam akhbar. Okey. Berikan contoh teknik plot yang terdapat dalam petikan. Maksud di sini teknik plot yang terdapat dalam petikan sahaja, bukannya yang terdapat dalam keseluruhan cerpen itu. Okey. Ada sesiapa yang ingin nak jawab? Contoh soalan ini, berikan contoh teknik plot yang terdapat dalam petikan tersebut. Ada murid-murid nak cuba. Ada murid nak cuba? Okey, Mardia. Silakan, Mardia. Uh, teknik plot yang terdapat dalam petikan tersebut adalah dialog. Okey, kita lihat. Ya, teknik plot yang terdapat dalam petikan tersebut adalah dialog. Kita nampak, eh? Maaf tuan, kata-kata. Itu yang menunjukkan dia adalah dialog. Di sini, bila dikatakan dua markah dan dikata berikan contoh, maknanya dua markah satu contoh sajalah, dialog sahaja. Okey, bagus Mardah. Itu jawapan dia. Eh? Betul adalah teknik dialog. Kita lihat contoh soalan yang kedua. Ada petikan di situ. Okey, hey, di bawah puan mana perguruan ini belajar undang-undang. Jekahnya seolah-olah ada orang lain di kamar itu yang ingin bersama mendengar pandangannya. Okey, apakah yang dimasukkan teknik monolog? Berdasarkan petikan, berikan satu contoh monolog. Di sini petikan ini adalah teknik monolog yang dikeluarkan. Jadi ya untuk di sini murid kena cari yang diminta adalah apa maksud teknik monolog kemudian berikan satu contoh teknik monolog yang terdapat dalam petikan tersebut. Okay, Ada murid yang ingin mencuba? Ada sesiapa nak cuba? Ilyas. Okey, Ilyas, silakan. Silakan. Teknik monolog bermaksud pengucapan watak secara bersendirian berdasarkan petikan, contoh monolog adalah Hei, di bawah pokok mana pegang ini belajar undang-undang jerkahnya -undang. seolah-olah ada orang lain di kamar itu yang ingin sama mendengar pandangannya Okey, kita semak jawapan. Okey, betul. Teknik monolog bermaksud pengucapan watak secara bersendirian. Maksudnya berkata-kata sendiri. Berdasarkan petikan, contoh dia adalah He di bawah pokok mana pokok ini belajar undang-undang. Jerkahnya seolah-olah ada orang lain maknanya dia menganggap ada orang lain dan bercakap tapi sebenarnya tiada orang di situ itu maksud dia monolog bercakap secara sendiri mm -hmm. okey betul jawapan dia adalah monolog itu aa, pengucapan watak secara mestinya dan contoh dia pun betul di sini empat markah kalau kita lihat di sini empat markah bermaksud okey kita bermaksud di sini membawa dua markah dan sini membawa dua markah satu jawapan, dua markah berserta dengan contoh dua markah akan dapat empat markah. Sekiranya pelajar tidak menjawab atau tidak memberi contoh, kita hanya boleh memberi dua markah sahaja. Okay. Kita lihat contoh seterusnya. Okey. Okey, ini adalah uh, biasanya bila markah 12, dia akan berada pada soalan bahagian B iaitu soalan AC. Okey. Okey, kita lihat. Berdasarkan cerpen res judicata karya Aidil Khalid. Huraikan. Dah jelas itu bila dikatakan huraikan, murid-murid kena memberi contoh pada setiap uh, teknik plot yang diberikan. Huraikan empat teknik plot berserta dengan contoh. Berdasarkan cerpen res judicata, maksudnya di sini, berdasarkan keseluruhan cerpen tersebut. Membawa kepada 12 markah. Okey, siapa nak cuba? Ada boleh saya nak cuba? Ada siapa lagi nak cuba? Ada siapa lagi nak cuba? Boleh angkat tangan. Ataupun ah, ah itu okay. Kashrina. Izan, Izan Kashrina. Silakan Izan. Um import cepat dalam tepek ialah pemberian. Hati tersebut mungkin lagi tangan kirinya mengusap satu lagu yang sedikit tak takut membaca apa tersebut. Kita dipisahkan dan diletakkan di atas meja yang bertimbun dan file ekstras. Dan juga yang kedua adalah imbas kembali. Telah beramal selama kira, kira tahun, memiliki rekod menang kes 50-50 yang menang dan kalahnya kurang lebih seimbang. Dan yang juga yang adalah orang ramai terkejut apabila mengetahui kisah kisah lelaki. Berpertama, wah! Pada mata, -mata kita yang simbol ringgit berbinar-binar. Dan tingkat terakhir adalah sentence. bahagian akhiran cerita, pembaca tanya tanya Usai yang aku oleh Tuan Setelah mendengar hujah-hujah daripada kedua belah pihak, dan kes ini. Okey, kita lihat jawapan uh, sama tak dengan jawapan yang diberikan oleh Izian? Okey, kita lihat. Okey, teknik. Empat teknik plot berserta dengan contoh dalam cerpennya lah. Yang pertama adalah pemerian. Bila pelajar menjawab soalan ini pemerian itu betul, kat sini kita dah ada satu maka. Okey. Hakim contoh. Hakim tersebut menggeleng-geleng sambil tangan kirinya mengusap-ngusap dagu yang licin tidak berjanggut ketika membaca laporan tersebut kaca mata tebalnya ditanggalkan dan diletakkan di atas meja yang bertimbun dengan fail dan kertas. Itu adalah contoh pemerian. Dia menceritakan apa yang berlaku sewaktu itu. Ah, yang berlaku secara langsung. Di sini membawa kepada dua markah. Jadi satu jawapan akan membawa kepada tiga markah. Kemudian kita lihat yang kedua teknis imbas kembali. Okey, imbas kembali ini betul. Satu. Huraian setelah beramal selama berkira-kira tujuh tahun, memiliki rekod menang kes 50-50, iaitu menang dan kalahnya kurang lebih seimbang. Maknanya diimbas kembali aa, peguam, peguam itu, pencapaian peguam tersebut. Okey, boleh dapat dua maka. Di sini kemudian kita lihat aa, Izan mengatakan teknik kejutan, betul. Contoh orang ramai terkejut apabila mengetahui jumlah tuntutan itu 27 juta Wah pada mata terbayang simbol ringgit-ringgit Jadi terkejut nilai saman itu berjumlah 27 juta Terlalu banyak Dan yang terakhir adalah aa, teknik plot suspek Pada bahagian perkhidmatan cerita Pemerintah tanya-tanya Keputusan yang akan dibuat oleh Tuan Hakim Setelah mendengar hujah-hujah daripada pihak aa, Tentang kes tuntutan ini Pihak Peguam dan juga pihak Peguam KTN Tertanya apa keputusan dia Menang ataupun kalah Itu adalah teknik suspek Okay. Setakat ini, dia membawa kepada dua. Ini dua. Satu dan juga satu. 12 markah. Betul, Izian? Sekejap. Hmm, itu dia tadi penerangan daripada Cikgu Siti Suhaila Berkenaan dengan sembilan jenis-jenis teknik plot Yang ada dalam sesebuah cerpen Dan bagaimana murid-murid sendiri dapat menjawab Berdasarkan cerpen res judicata ini Menarik sangat pembelajaran kita Berkenaan dengan teknik plot ini Banyak lagi sebenarnya yang kita nak bawakan Untuk kita fahami cerpen ini Namun kita nak berehat sekejap ya eh, Cikgu Okey Okey, murid-murid, kembali lagi sekejap bersama kami di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Setiap daripada kita ada watak dan perwatakan yang berbeza-beza. Begitu juga dalam sesebuah cerpen. Jadi hari ini dalam kesusasteraan Melayu komunikatif bersama dengan Cikgu Siti Suhaila, kita akan memberi fokus terhadap watak dan perwatakan dalam cerpen. Dah bersedia murid-murid? Jom kita bersama dengan Cikgu Siti Suhaila. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Lina. Okey, kita teruskan dengan elemen seterusnya yang kita akan kaji. Kita akan kupas dalam cerpen uh, Judi Catat. Kita dah lihat plot dalam plot mesti ada yang membawa wataknya. Okey, kita lihat kemudian oh, watak dan perwatakan. Kita lihat dulu. Apa itu watak? Okey, watak adalah pelaku atau aksi dalam sesebuah cerita. Dicipta untuk mendukung peranan atau diberi fungsi untuk mendukung idea pokok dan juga mengembangkan idea. Maknanya tiada watak tak adalah cerita tu sebenarnya kan okey kita lihat apa itu pula perwatakan sifat atau sikap sesuatu watak itu sendiri merupakan penggerak yang melancarkan perjalanan cerita contoh Rina adalah watak perwatakan seorang yang cantik bersuara merdu wah dan kasih, sebagainya Cikgu. itu adalah pewatakan, dia, sifat dia penggerak okey penggerak dalam studio ini katakan itu adalah pewatakan. kemudian kita lihat dalam uh, ada pelbagai jenis watak di sini yang pertama kita lihat adalah watak utama watak yang memainkan peranan utama dalam cerita uh, dan menjadi fokus dalam cerita serta menjadi penggerak utama cerita kemudian kita ada watak bundar ataupun watak bulat Watak utama yang dibangunkan secara keseluruhan sifat-sifat yang dimiliki berubah-ubah dan tidak dapat diramal oleh pembaca. Kemudian kita ada watak protagonis, watak utama yang menunjukkan sifat-sifat yang baik saja, menggerak cerita ke arah yang lebih positif. Maknanya kita lihat watak protagonis ni yang baik saja keluar daripada diri dia. Okey, kemudian kita lihat yang seterusnya. Lawan kepada protagonis adalah watak anti Protagonis, iaitu watak utama yang menimbulkan, menimbulkan konflik dan menentang watak protagonis. Kalau kita lihat cerita, yeah. ada watak yang baik, ada watak yang jahat. Yeah. Itu memang penggerak. Biasanya penggerak dalam cerita sesebuah cerita. Mm -hmm. Okey, kemudian kita lihat watak dinamik, iaitu watak sinonim dengan watak bulat lebih kurang. Tingkah lakunya boleh berubah ubah, sama ada dalam situasi yang kurang baik. Daripada yang lebih baik atau daripada yang baik tu jadi tak baik ah dia berubah-rubah. Kemudian kita yang terakhir kita adalah watak pipih. Watak yang tidak dibangunkan secara keseluruhan, kalau semua itu diberi peranan jahat, ah di jahat sajalah. Kalau baik dibaik ajalah, tapi lebih kepada berperanan jahat hanya berhadapan dengan tindak tanduk yang negatif saja sepanjang cerita dia tidak berubah. Itu adalah watak pipi. Kalau kita tengok drama-drama di TV kan, adaptasi yeah. daripada novel dan cerpen dan sebagainya, mm -hmm. kita ada kesuruhan watak itu. Okey, kemudian kita lihat watak-watak uh, yang -watak, uh, -watak, dan perwatakan yang terdapat dalam cerpen Rescue di Okey, watak utama mereka adalah peguam. Okey, siapa dia peguam? Ada seorang yang berani berani menegakkan haknya sebagai penumpang mewakili penumpang lain kebetulan katanya, isu dia adalah bila dia pergi naik kereta api terjadilah sesuatu jadi dia mempertahankan hak dia seperti uh, kata penumpang yang lain seorang yang bertanggungjawab um, rasa bertanggungjawab untuk menyaman syarikat kereta api tren negara kerana merasakan itu tanggungjawab sebagai seorang peguam yang mewakili masyarakat kebetulan okey kemudian a uh, seterusnya seorang yang bijak sana Peguam telah memanfaatkan ibu pengataunya sebagai seorang peguam untuk menyamar syarikat kereta api dan tren negara. Bila kita tak ada ilmu kita tak boleh nak susus saman kan? Ha yeah. okay. Kemudian seorang yang sangat berfikiran terbuka, tidak mudah melatah apabila dituduh cuba mencari publicity murahan oleh peguam KTN itu sendiri. Kemudian seorang yang tidak bersikap materialistik iaitu perlu ditegakkan hal ini bukan tentang diri saya semata-mata. Bukan kerana saya inginkan wang 27, 27 juta itu sini. Maknanya sama tu bernilai 27 juta. Dia tidak bagi dia tiada nilai pun tapi dia hanya ingin menjalankan tanggungjawabnya. Okey. Kita lihat ini adalah watak sampingan. Profesor Ray J, iaitu seorang pakar undang-undang daripada Universiti Teknologi Mara, UITM. Okey, beliau telah memberi komen secara, uh, dengan memetik peruntukan atau kontrak ini adalah yang berlawanan. Okey, kemudian uh, seorang yang berterus terang memberi pendapat dengan jelas walaupun kenyataan itu tidak menyokong peguam tersebut. Dia tidak bersetuju dengan uh, apa tidak akan peguam untuk menyaman syarikat kereta api tersebut. Kemudian kita ada satu lagi watak iaitu peguam KTN yang mewakili kereta api tanah tu sebagai watak sampingan. Seorang yang suka menuduh. Okey, beliau telah menuduh peguam tersebut memfaikan rit saman tersebut demi mendapatkan publicity murahan dan untuk memperkenalkan diri dan firmanya yang tidak terkenal macam kita tadi kan dia hanya 50-50 pemenang, menang kalah. Lepas tu orang tak kenal pun syarikat guaman dia. Jadi pegawai KTN menggunakan isu ini sebagai kata dia nak mendapatkan publicity okay, pada masyarakat. Okey kita lihat um, contoh soalan. Sekiranya ditanya dalam soalan peperiksaan, kita lihat tiga markah. Okey. Pada bibirnya terselit sebuah senyuman sama. Hatta ketika sibuk berbicara sekalipun. Berikan tiga perwatakan lelaki itu dinyatakan dalam petikan lelaki itu. Ada sesiapa yang ingin menjawab? Okey ni, silakan Nis. Tiga perwatakan lelaki itu dalam petikan di atas seorang yang tenang, bijak dan berani. Okey, kita lihat. Seorang yang tenang, kita lihat senyum saja. Kalau di sini kita lihat senyum sama, senyum menandakan dia adalah seorang yang tenang walaupun ketika tersebut berbicara, tetap tenang kemudian bijak dan juga berani berani okey tiga markah sebab dia minta adalah tiga pewatakan satu pewatakan satu markah kalau pelajar murid membuat dua pewatakan dua markah sajalah tapi mesti bergantung pada petikan soalan dia di sini petikan di atas bukan kesuruh cerita kalau di sini berdasarkan petikan kita tahu ini adalah peguam okey kita tengok contoh soalan seterusnya Berdasarkan petikan tersebut, huraikan perwatakan. Perwatakan saya. Huraikan. Maknanya kena jelas. Kena dengan lebih jelas perwatakan saya di dalam petikan. Okey, empat markah. Ada siapa nak cuba? Okey, Mardia. Silakan Mardia. Mardia mungkin boleh onkan mic terlebih dahulu. Okey. Teruskan selepas dah on -kan mic itu. Hmm. Kalau ada kesukaran, mungkin ada murid-murid lain nak bantu. Ada kawan nak bantu? Ada kawan nak bantu? Okey, Ilyas. Silakan, silakan Ilyas. Ilyas. Okey. Berdasarkan petikan, saya merupakan seorang yang tidak mentelilah listrik. Sebagai contoh, penyataan bahawa perlu juga ditekankan hal ini bukan tentang diri saya semata-mata. Bukan kerana ini sangat wang berjumlah 27 juta itu. Okey, kita lihat jawapan. Oh, maaf, kita lihat jawapan. Okey, berdasarkan saya, saya merujuk kepada peguam itu. Merupakan seorang yang tidak materialistik. Kita lihat macam mana yang dikatakan contoh. Dia, dia tu, tidak, beliau merupakan seorang yang bukan materialistik. Kat sini kita dapat. Sini dua markah. Okay. Sebagai contoh, pernyataan bahawa perlu juga ditekankan. Perlu juga ditekankan di sini. Hal ini bukan tentang diri saya semata-mata. Bukan kerana ingin sangat jumlah wang 27 juta itu. Maksudnya kita dah nampak. Sebenarnya peguam itu, saya itu bukanlah seorang yang materialistik. Okey, Ini adalah contoh. Contoh soalan dan juga pembangunan maka. Jadi bila murid menjawab, satu uh, perwatakan dan juga satu contoh mendapat empat markah. Okey, kita lihat soalan seterusnya. Kita sudah terlalu sering mendengar keluh kesah daripada pihak tentang betapa tidak efisiennya perkhidmatan pengangkutan awam bukan hanya KTN tapi juga lain-lain. Okey, berikan dua watak lain dalam cerpen selain daripada watak yang terdapat dalam petikan. Jadi di sini, selain daripada watak dalam petikan tersebut, murid-murid kena nyatakan watak lain keseluruhan cerpen tersebut. Bukan pada petikan, tapi keseluruhan cerpen tersebut. Okey, ada yang nak jawab? Ada yang nak cuba, silakan. Okey, silakan Nis. Dua watak lain yang terdapat dalam cerpen ialah Profesor Ray J dan Peguam KTN. Okey, betul. Dua watak lain terdapat dalam cerpen adalah Profesor Reji dan juga Peguam KTN. Tidak terdapat dalam petikan tetapi ada dalam soalan menyatakan cerpen tersebut. Bukan dalam petikan. Jadi, watak lain selain daripada yang di dalam petikan. Mm -hmm. Dua markah. Dua watak. Okey, ini adalah soalan bahagian B, soalan esei saja membawa kepada 12 markah. Berdasarkan karya, berdasarkan karya maknanya keseluruhan cerpen lah. Keseluruhan cerpen, karya uh, ID Khalid, rest Judi Carta, huraikan empat perwatakan watak dalam cerpen berserta dengan contoh. Okey. Ada siapa nak jawab? Mm -hmm. Ada siapa nak jawab? Siapa? Okey. Silakan izin. Uh, antara empat waktu atas watak dalam yang bercerita contoh adalah seorang yang berani. Okay. Buang berlari meningkatkan haknya sebagai penumpang wakil penumpang lain. Yang kedua adalah seorang yang bertanggungjawab dengan cerita kereta dan penjara dan kerana merasakan itu atau keluarga sebagai seorang peguam yang mewakili masyarakat. Seterusnya adalah seorang yang bisa saja. Sebab kita memakai ilmu pengetahuan yang sebagai seorang pegawai untuk mencapai mencari kredit api dan di negara lain. Dan terakhir adalah seorang yang berfikiran terbuka dan kita melatak diri. Sebab mencari publisiti murahan oleh pegawai Okey, betul jawapan itu. Jawapan uh, yang terpihak adalah watak utama iaitu peguam. Yang pertama adalah seorang yang berani. Peguam berani menegakkan hak dia sebagai penumpang, mewakili penumpang lain. Di sini bila 12 markah, 4, 1 dan ini ada huraian dia adalah 2 markah. Yang kedua, seorang yang bertanggungjawab, 1 markah. Peguam menyamar syarikat kereta api Tren negara KTN kerana merasakan itu tanggungjawab sebagai seorang peguam yang mewakili masyarakat. Kemudian kita lihat lagi dua, peguam yang bijaksana, peguam yang memanfaatkan ilmu pengetahuan sebagai uh, peguam untuk menyaman syarikat kereta api Ternegara. Kemudian yang terakhir adalah watak pewatakan dari seorang yang berfikiran terbuka, tidak mudah melatah apabila dituduh dan mencari publicity murahan untuk peguam KTN. Jadi satu jawapan membawa tiga markah, mm -hmm. empat jawapan membawa dua belas markah. Mesti ada satu watak dan juga huraian kepada pewatakan tersebut. Baik. Itu dia tadi penerangan daripada Cikgu Siti Suhaila berkenaan dengan watak dan perwatakan yang ada dalam cerpen Rest Judicata. Mudah-mudahan murid-murid dapat faham dengan jelas penerangan daripada cikgu setakat ini. Kita nak berehat seketika. Kembali lagi bersama kami dalam Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM Bunga selasih si bunga kenanga tumbuh mekar di tepi perigi. Karya adaptasi fokus utama untuk pembelajaran di hari ini. Baik, nak tahu apa yang menarik tentang karya adaptasi ini? Jom kita mulakan bersama Cikgu Siti Suhaila. Silakan. Terima kasih Rina. Hebat berpantun. Okey, kita lihat karya adaptasi. Dalam uh, suku Melayu Komunikatif, kita ada karya adaptasi. Masih berada dalam bahagian A, uh, bahagian B kertas 1. Dan juga kita ada karya juga penghasilan karya pada kertas 2. Untuk hari ini, saya akan fokus kepada karya adaptasi untuk kertas 1 bahagian B. Okey, Kita lihat dulu apa dia karya adaptasi. Satu proses pemindahan teks sastra daripada satu jurnal ke satu jurnal yang lain. Contoh, kita lihat di TV sekarang kan novel kita adaptasi dalam bentuk drama. drama cerpen kita adaptasi dalam bentuk drama itu adalah maksudnya karya adaptasi karya sedia ada kita jadikan karya yang lain okey teknik adaptasi kita ada beberapa teknik untuk membuat karya adaptasi yang pertama mesti mengekalkan isi cerita itu tema dan juga persoalan menambah kreativiti penyampaian dan juga teknik menggunakan gaya bahasa sendiri dan juga menyampaikan dengan cara lebih mudah dan paling penting kita tidak perlu menambah terlalu banyak sebab bila kita menambah banyak secara terus dia akan mengubah sebenarnya mengubah jalan cerita itu sendiri okey kita lihat contoh-contoh karya adaptasi di sini di sini adalah puisi okey puisi gurindam beberapa petua ada beberapa petua dalam kehidupan yang boleh membantu dalam hidup secara kerajinan orang malas jatuh sengsara orang rajin banyak saudara katakan itu adalah uh, puisi Gurindam. Kita adaptasi dalam bentuk drama. Bila dalam bentuk drama dia akan jadi seperti ini. Daripada, ya, daripada, uh, daripada Gurindam masuk Gurindam tersebut, kita adaptasi dalam bentuk drama ada biasa diminta enam enam dialog. Drama kan berdasarkan dialog. Ya. Dalam sebuah kampung ada dua ciri. Ini adalah berdasarkan maksud uh, uh, Gurindam bercerita hidup manusia itu susah hidup kita bang. banyak benda kita tak ada nak nak usaha macam mana lagi saya dah penat umpama sebuah novel dijadikan cerita drama hmm. ataupun filem adaptasi okey contoh yang kedua kita lihat ini adalah contoh-contoh peristiwa cerpen okey cerita uh, peristiwa cerpen kemudian kita adaptasi dalam bentuk sajak okey kita lihat daripada cerpen tersebut hmm. ada beberapa peristiwa ambil jadikan dia dalam bentuk sajak dirinya hilang tersembunyi di sebalik wajah dan lakunya. Ditelan atas anang populariti demi peminat tercinta, dia hilang harga diri. Kita lihat ada dalam ada dalam dia punya peristiwa dijadikan sebagai sajak. Tapi hari ini saya lebih berfokus daripada peristiwa Cepan Res Judi Jata, kita akan jadikan sebagai pantun. Kita lihat dulu apa dia maksud, jenis dan juga ciri-ciri pantun. Apa itu pantun? Pantun adalah puisi tradisional. Dicipta sebagai satu bentuk pengucapan untuk menyampaikan fikiran dan perasaan terhadap seseorang atau mengenai sesuatu perkara. Maknanya kita menyampaikan sesuatu bukan secara langsung, terus. Tak direct lah. Secara kiasa. Okay. Jenis-jenis pantun, kita ada pantun nasihat, kita ada pantun adat, agama, jenaka dan juga peribahasa. Okay. Kita lihat. Apakah ciri-ciri pantun? Macam Pantu Rina buat tadi, menepati ciri-cirinya. Okey. Yang pertama, setiap rakab itu sempurna dari segi maknanya. Mempunyai pembayang dan juga maksud. Kemudian kita ada lima air sejajar iaitu A, B, A, B dan juga setiap baris mempunyai empat hingga lima perkataan serta lapan hingga dua belas suku kata. Bila dah ada semua kesuruhan, bukan kesuruhan. Orang kata daripada tiga ke lima ciri ataupun dan sebagainya, dah boleh. Lengkaplah pantun tu sebenarnya. Okey, Kita lihat ini adalah beberapa uh, contoh penting, contoh-contoh uh, peristiwa penting dalam Cepen uh, Res Judicata. Soalan dia adalah adaptasi peristiwa Cepen itu ke empat rakat pantun. Kita ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh uh, peristiwa Cepen. Okey, kita lihat contoh-contoh pantun yang diadaptasi daripada peristiwa. Okey, Yang pertama, Semanis Madu Seharum Mawar. Lubuk berlagu sekawan lebah, kabar sudah berlegar legar jadi tumpuan seluruh umat. Kak mana agak-agak peristiwa tersebut tu? Kak mana nampaknya? Kak mana? Kak mana agak-agak? Pada peristiwa ke berapa? Okey, kita lihat peristiwa kedua. Semua masyarakat mengambil, beri, mengambil berat ataupun berita yang tersebar. Betullah tersebar, jadinya itu adalah kita jadikan sebagai pantun. Seperti ini semanis baru. Khabar sudah berlega-lega. Jadi tumpuan seluruh ummah di situ. Okey, kita lihat pantun yang kedua. Contoh, terang bulan indah suasana, bintang berkelip, pungguk merentan. Demi pertahan hak sesama, tegas menangkis segala persoalan. Kita lihat kembali peristiwa mana terletaknya pantun tersebut. Mardia, peristiwa mana terletaknya pantun tersebut? Silakan Madia. Silakan Madia. Tak dengar Madia? Adakah awak dah onkan mic? Atau ada rakan-rakan lain yang nak mencuba? Ada rakan, -rakan lain nak cuba? Peristiwa pantun yang saya bagi contoh tadi berdasarkan peristiwa di mana? Peristiwa berapa? Ada rakan-rakan lain? Kalau boleh nak cuba? atau kalau tak ada saya nak tak cuba ada, okay. boleh cikgu ah oh, silakan ah ha, kita tengok orang Melayu juga Ber... ni sebenarnya okey okey uh, adakah yang kelima kelima saya tak pasti Empat atau lima? Bukan. Bukan, Cikgu. Ya, ha, nampaknya gagal Sebenarnya di situ. Sebenarnya adalah peristiwa yang pertama. Oh, okay. yang pertama. Menjawab setiap soalan wartawan berkaitan tindakannya menyaman 20 juta sebab kena kegagalan menepati jadual perjalanan. Kita lihat di sini. Menjawab segala persoalan. Hmm. yang disoal oleh wartawan dan peguam tersebut menyatakan. Menjawab, okey. Demi pertahanan hak sesama tegas menangkis segala persoalan. Okey, sekarang. Okey. Okey, kita ada tugasan untuk murid-murid, tugasan terakhir kita. Mm -hmm. uh, kita ada beberapa lagi peristiwa yang boleh diadaptasi menjadi pantun. Okey, kita bagi masa sikit. Awak pilih peristiwa ke berapa, kemudian cipta satu pantun untuk rakan-rakan yang lain sebagai contoh. Baik, murid-murid, anda juga di rumah boleh turut mencuba berdasarkan peristiwa penting yang telah pun dikongsikan oleh Cikgu Siti Suhaila. Kalau kita ikutkan di skrin ada lebih kurang tujuh peristiwa penting. Daripada peristiwa tersebut, Cikgu minta untuk sediakan Serangkap pantun ni cikgu. Ah serangkap pantun saja. Serangkap pantun, pantun, pantun sahaja. Pantun. Jadi kita cuba sama-sama selain daripada murid-murid dalam talian kalau murid-murid dalam talian dah bersedia boleh angkat tangan. Nampak macam Elias dah bersedia tu cikgu. Elias dah bersedia ke? Boleh. Ilyas? Ataupun, uh, murid -murid boleh ke Elias? Ataupun murid-murid yang lain? Ah, boleh. Oh, boleh. Okey, kalau boleh kita teruskan Elias. Silakan. Saya ambil peristiwa yang kelima eh. Baik, okay. teruskan. Tendang di padang semangat cintuan, di langkah dibuka penuh tangkat. Atas tindakan yang telah dilakukan ada pihak turut memalas. Okey, kita lihat peristiwa kelima menyatakan mm -hmm. seorang hakim petikai tindakan itu dilihat agak keterlaluan. Maknanya di sini ada pihak yang mempetikaikan tindakan yang telah dilakukan oleh peguam. Itulah apa yang dia cipta, yang yeah. dia cipta. Sangat bertepatan dengan mm -hmm. peristiwa tersebut. Okey, ada lagi contoh? Ada lagi? Okey, Nis. Silakan, Nis. Silakan. Saya nak cuba peristiwa ke-6. Peristiwa ke-6. Okey. Indah pandangan laut terbentang, mencipta memori, menggamit kenangan. Teguh berdiri walau ditendang, galas tanggungjawab kepada yang memerlukan. Okey, galas tanggungjawab Ibaiz. kepada yang memerlukan. Kita lihat, peguam menjelaskan adalah menjadi tanggungjawabnya menyaman syarikat KTN kerana gagal memastikan kereta api dalam keadaan baik dan sentiasa demi kebaikan semua masyarakat. Mm -hmm. Maknanya mengambil daripada peristiwa tersebut dijadikan pantun bertetap bertepatan dengan peristiwa tersebut. Okey bagus. Okey, contoh lagi satu. Okey, ada lagi contoh? Okey, sediakan Maria. Maria kita, silakan. kita lihat. Okey. Saya memilih peristiwa keempat. Mhm. Mm Okey. Uh, alun tadi mengikut rentak seni irama zaman berzaman. Kerana tindakannya agak dampak lalu terbuka ruang pertikaian. Okey, kita lihat di sini dampak. Dampak itu bermaksud agak ketelaruan, menukar. Tapi masih berada dalam maksud yang sama, kelompok hmm. maksud yang sama. Di sini seorang hakim pertikaian tindakan peguam itu dihal agak ketaluan. Jadi ditegur. Ha, kita adaptasi daripada peristiwa tersebut menjadi satu rangkap pantun. Bertetep, bertepatan. Bagi saya bertepatanlah ketiga-tiga murid saya uh -huh. mengadaptasi daripada peristiwa tersebut menjadi rangkap pantun. Okay. Menepati ciri-ciri juga lah. boleh dapat makas. Memang biasanya dalam soalan uh, bahagian B, kertas 2, AC, adaptasi soalan yang ketiga biasanya. Dan uh -huh. maka dia 12 lapan dan banyak. Jadi pelajar empat pantun boleh dapat insyaAllah. Dua belas pantun, dua belas markah dalam tangan. Itu. Okay. Baik, cikgu. Penerangan yang sangat tepat dan jelas untuk murid-murid fahami berkenaan dengan adaptasi peristiwa cerpen ke empat rangkap pantun. Kerana hari ini kita memberi fokus bagaimana kita nak tafsirkan dalam bentuk pantun ya, cikgu. Betul. Dan nampaknya murid-murid pun secara dalam talian dapat membuat ataupun membina serangkap pantun dengan pantas sekali berdasarkan peristiwa penting ini. Baik cikgu, mungkin cikgu juga boleh kongsikanlah rumusan secara keseluruhan okay. bertepatan dengan pembelajaran kita untuk hari ini. Okey, ke rumusannya sebenarnya apabila kita menjawab soalan, setiap kali menjawab soalan bergantung pada kehendak markah itu sendiri sebenarnya. Dan juga bentuk soalan, kalau dia berkata berikan, kita hanya berikan, maka dia pun dua, berikan sajalah tanpa perlu ada huraian ataupun contoh. Sekiranya huraikan, huraikan watak dan pewatakan bila kita nak maka dia banyak. Jadi kita perlu ada contoh, perlu ada huraian di situ. Lihat di sini, kalau kita ingin menjawab soalan kesusahan Melayu, uh -huh. kita kena lihat bergantung kepada pemakaian juga. Kemudian murid, murid seharusnya menguasai keseluruhan cerita tersebut. Sebagai contoh, saya kata cerpen res judi carta. Mungkin soalan yang keluar berkaitan dengan watak saja. Tapi sekiranya murid tidak menguasai keseluruhan cerita tersebut, mereka tidak tidak akan dapat mencari watak dan juga pewatakan hmm. dalam cerpen tersebut mengikut kehendak soalan. Baik, terima kasih cikgu. Itu dia tadi rumusan berkenaan dengan pembelajaran kita untuk hari ini dan juga serba sedikit tips daripada cikgu Siti Suhaila bagaimana untuk anda mendapat markah yang penuh dalam cerpen ini. Terima kasih kita nak ucapkan kepada guru kita yang mengajar kesusasteraan Melayu komunikatif yang memberi fokus terhadap cerpen Res Judi Chata ini iaitu cikgu Siti Suhaila Tohid merupakan ketua panitia kesusasteraan Melayu komunikatif dari Sekolah Menengah Kebangsaan Rawang Selangor. Juga terima kasih juga untuk murid-murid secara dalam talian boleh lambai sikit. Kita ada Izian, kita ada Nisa Alisa, Mardiah dan juga Muhammad Ilyas. Tahniah di atas kesungguhan anda untuk meluangkan waktu satu jam hari ini memberi fokus pembelajaran kita dan dapat menjawab soalan dengan sangat baik sekali. Tahniah murid-murid. Dan juga terima kasih yang tak terhingga kepada Cikgu Azliana Mashuri memudahkan perjalanan uh, bahasa uh, kesusasteraan uh, Melayu kita hari ini dengan hikmat jurubahasa isyarat kita dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Jalan Batu Kuala Lumpur. Mudah-mudahan pembelajaran hari ini memberi manfaat untuk semua dapat kita kongsikan ilmu yang berguna ini. Jangan lupa untuk terus setia bersama kami dalam Didik TV KPM. Jumpa lagi. Assalamualaikum.